Sini ada car wash ya. Dua, dua, tiga. Cantik ah. Cantik. Lagi, lagi. Yang siap siapa lagi? Smart, smart. Kereta, kereta. Woi, gimana nama bos tu? Aku tak apa-apa lupa, Syah. Alright guys, kita berhenti sini sekejap, ambil gambar. Suasana kampung. Ah, situ semua menembak bulan. Siram pokok. Alright guys, kita tengok gambar sekejap. Sekarang kita gerak balik lah. Hah? Ah, boleh kak? Oh, terima kasih yang terbentuk, kita tengok buat kenangan. Fine.
dua episod lain. Cakap macam tadi ya. Tak boleh. Alright, okay guys. Sampai sini ada video kita untuk hari ni. So stay tune, besok kita ada buat BBQ di underground garage. So siapa-siapa yang free, bolehlah datang besok. Ni nak datang tak esok? Besok. BBQ underground garage. Dah bayar, dah bayar. Dah bayar. Alright, okay lah guys, jangan lupa subscribe, like, comment dan share. Lagi? Bye-bye. Okay. Assalamualaikum.